Ya, ya, ya. Benar, benar, benar. Okay, now. Okay, okay. Kembali kepada projek. Okay, sekarang ni macam mana kita nak masukkan resource? Insert column. Ah, tu resource tu, ha, ada tu. Nah, okey, sekarang ni kita nak masuk kat situ tu, kat resource name tu. Okey, lah ni pergi dekat ribbon. Task. Bukan sekejap. Ribbon, lalu tu pergi dekat tu gancak tu. Gancak. Ah, kan nak panah kan. Klik resource sheet. Okey, nampak dah dekat tu resource name. Masuklah. Contoh dia PM, site agent, engineer, site supervisor, kan. Masuklah, buat short form lah, short form tak apa. Malam-malam kan. Lepas tu material pula, material. Dah, bukan. Itu unit tu, material tu unit. Continue dekat SS. SS mana SS? Bawah SS tu, bawah SS. Dah. Tadi kau bawa SSE, lepas tu SS kan. Di bawah SS tu. Material pula. Itu pun material. Oh, okay. Material. Dah, material apa dia dekat tapak tu? Apa dia? Material apa? Bah. Lagi? Terima kasih. Ya. Okey. Faham tak? Faham. Lepas tu satu lagi ni kita buat ni sikit. Nah, special wall glass. Special wall glass. Buatlah apa, glass panel sebenarnya kan. Mesin tak apa, mesin keren ke apa ke tak apa. Boleh apa. Dia yang dalam site lah ke. Ya. Boleh nak masuk tu workers tu PM, SA, SE, SS tu workers lah. Kalau nanti boleh tambah lagi lah kan, daripada carpenter ke, bavender ke, concreter ke. Faham tak? Faham. Okay, tak apa. Sekarang ni pergi dekat type. Column type tu. Column. Pergi dekat work tu. Klik dia. Nampak tak ada anak panah tu kan? Okey. Ini kategori dia work. No. Masukkan. Okay, glass panel ni kita jangan letak material.
dia kena special order lah. Dia special order di luar negara kan. Dia gelas plenum ni kita kata lah kos dia lamsam kan, dia special lah apa ni, bulletproof contoh lah. Kren ni pun kos kan? Eh dah. Kren tu dia work. Sebab kita buat dia by ni lah, apa by dia tu by hour kan? Ya. Okey, boleh faham ah? Okey, kembali ke ni gancat. Kita nak register dia noh. Mana tadi? Mana ni resource? Resource ni lah. Okey, klik ah. Setiap kerja-kerja yang berkaitan tu. Pasal projek tak payah aku. Sebab apa kosong di. Kan. Ni juga kan? Masuk tak apa. Kerja kau rasa lah. Yang terlibat kan. Boleh faham no? Faham. Setakat ni boleh faham no? Dia benda ni dia slow ya. Ni dulu ibu beli ni. No? Okay, nak boleh faham no? Tak boleh faham. Okay, lagi ada apa nak tanya? Sekarang ke apa sekarang? Oh, sebelum 20 dah. So far boleh faham lah? So far boleh faham. Okay, tak apa. Itulah saya pun lagi nak lewat-lewat lagi takut. Takut kau nak pergi kerja esok kan? Esok kerja. Tak apa. Dan ni tak apalah, nanti Ahad nanti masuk lain lah. Dia lebih kurang sama lah kerana setakat ni tu rasa macam mana rasa sekarang? Setakat ni yang untuk sampai skrip tadi tu saya faham lah apa konsep ni semua. Cuma macam resource name ni saya tak tahu fungsi dia untuk apa lah. Fungsi dah kita nak present kepada klien berapa banyak penggunaan dia berdasarkan kepada duration tu, the times kepada duration dengan cost. Dia keluar data-data tu, dia akan tafsir lah penggunaan dia ni. Ya, macam lain-lain macam yang sebelum ni semua saya faham lah, sampai ke SQL tu macam yang macam resource ni maknanya dia semua material semua ni saya buat faham sikit lah. Maksudnya dia berfungsi sebagai efek pada actual call dengan duration lah kan, betul? Macam contoh macam glass panel tu luar dan harga dia mahal. Kita kita nak kontrol lah kan. Kita nak kontrol, kadang-kadang klien nak tengok betul tak betul kan risau kau ni kan. Boleh tak? Kalau contoh
represent yang ada semua ni lah. Ayah lah. Maknanya dari sini yang kita akan keluarkan resource ni, buka on paper kan, yang kita akan present. Betul? Kita akan present berdasarkan Microsoft Project lah yang sebenarnya semua je, semua dah ada dalam Microsoft Project, all in one lah. Cuma setengah orang dia tak tahu. Kita terpaksa buat cara manual dekat Excel. Microsoft Project ni semua dah ada. Boleh ya? Boleh. Itu kelebihan Microsoft Project lah. Kalau Excel ni dia tak link, Excel ni dia tak link. Macam Excel ni penggunaan dia ni lebih banyak kepada formula kan, kita isi formula apa semua tu, lepas tu masuk darab tambah tolak bahagian. Jadi macam kerja projek ni dia dah terbaca dah semua ni. Cuba pergi kat ribbon format. Bawah format tu ada critical task kan. Apa klik critical task. Klik. Nampak tak dia keluar lah. Maknanya ini dia, kalau jadi adanya apa yang critical task di sinilah dia keluar. Ya. Betul? Boleh faham? Faham. Cuba persen complete tu kosongkan. Ya. Cuba boleh faham? Okey, cuba boleh faham. Okay, tak apa. Nanti hari Ahad join sekali dengan dia orang, no? Okey. Boleh refresh, no? Okey, sebelum tu kita tamat tu ada apa-apa lagi daripada mula tu sampai sekarang ni, ada apa tanya? Tak ada apa. Tak ada apa. Saya buat masa sekarang ni saya faham. Ya. Saya akan try buat semula lah apa yang tadi supaya step tu saya faham step tu lah, tengok balik step tu lah. Okey. Dia tu saya tengok balik lah. Okey. Sekarang ni siapa yang nak buat program? Sekarang ni lah dekat syarikat tu siapa yang buat? Planner. Ha? Ada planner. Planner lah. So update pun planner. Projek apa sekarang? Projek quality lah. Hospital. Boleh share ke saya tak program tu? Tak tengok. Ha? Saya minta ke polis kerja tu. Mari nak dapat benda tu. Takut ni lah. Takut nanti kau bagi tahu tu sehari dia tak nak bagi. Nanti. Tapi dia mesti nak tengok kita. Dia punya tu. Ni memang dia bagi on paper. Tapi kau kena minta soft copy yang. Okay, boleh. Kalau dapat yang PDF tak guna. Okay, boleh. Nanti okay. Nanti kalau dapat share kau lah. Boleh. Berapa juta tu? 139 juta. JKR lah. Tapi design free kan. JKR dah macam mulai kan. Ya. Boleh. Okay, baiklah nanti boleh. Nanti dah dapat jangan lupa share saya lah. Boleh. Okay, baik. Terima kasih banyak lah. Kita jumpa hari Ahad pula lah. Okay. Bye. Assalamualaikum. Okay, bye.